ialah gunting, selotip, kertas A4 4 dan kotak penutup kotak. Gulungkan kertas sehingga menjadi 4 gulungan. Tersebut di bawah penutup kotak. Seterusnya, letak buku di atas penutup kotak. Serta membuat bulatan dan letakkan di dalam silinder tersebut. Seterusnya, berdirikan silinder tersebut dan letakkan di bawah kotak penutup kotak. Seterusnya, letakkan buku di atas penutup kotak untuk menguji tulang padat. Kesimpulan eksperimen ini ialah tulang berongga lebih kuat berbanding